Nampak semua lagi, nampak semua. Allahu Akbar. Allahumma ni ada dah. Allahumma Cina ada. Allah Akbar. Astagfirullah. Astagfirullah. Allah Akbar. Allah Akbar. Allahu Akbar. Kereta tak tengok kereta tembok rumah dia. Astagfirullahalazim. Kereta tembok rumah dia tak. Jing. Bukan kereta. Kereta motor main ni tak? Tukar tak mesti habis hati peti habis atau Ya, peti. peti habis. Allahu Akbar. Subhanallah. Allah Akbar. Allahu Akbar. Kontainer kesok ni. Besok. Kata ada konten air kata tak ada kau. Mau kita damai ada, kita damai. Kita damai ada. Allah Akbar.